Kembali kita ke Azaz 30 Channel. Semoga kalian sihat selalu, hendaknya amin. Okey, untuk hari ini aku nak masak nasi biryani. Ala-ala akulah. Bahan-bahannya adalah kita tengok. Bahan-bahannya adalah bawang putih, bawang merah dikisar. Ini adalah rempah biryani yang dicairkan. Lepas itu kita ada minyak sapi. Minyak sapi untuk kita tumiskan, sedikit ayam, betul beras yang kita telah basuh, susu cair, susu cair, jenama apa pun tak apa. Untuk kali ini aku masak pakai jenama ni, tak ada sponsor pun. Tomato, daun ketumbar, daun pandan dan daun limau. Mari kita menomeh. Masukkan bahan yang dikisar tadi. Terus kita tomeh di rice cooker. Sampai naik bau, bawang tu berwarna kekuning-kuningan. Terus kita masukkan rempah biryani. Kita masukkan rempah biryani dan tu kita kacau lagi supaya dia sebati ataupun dia mesra duduk dalam tu. Kita kacau, odek-odek sampai sebati. Sedap ni nasi biryani ni kalau dimakan dengan ayam masak merah, ayam kari. Oh, sedap. Ingat, dia dah mesra tu kita masukkan susu cair kita ke dalam bahan kita tomeh tadi tu. Terpulang gampang lah, nak lemak kita boleh lebih sikit. Bagi aku banyak ni je lah. Kita kacau lagi supaya dia sebati. Nampak-nampak. Kacau lagi. Aku buat ni pun kira bahan-bahan pun tak cukup. Tapi kalau nanti masa kita nak tambah lagi tu, kacang gajus boleh, kismis boleh, kurma pun boleh. Tapi benda tu tak ada. PKP ni, zaman-zaman PKP ni, guna apa yang ada di rumah saja. Dah siap semua tu. Nampak dah sebati dah pecah minyak. Bolehlah kita masukkan beras yang kita cuci tadi tu. Lepas tu kita gaul lagi. Gaul lagi sampai beras tu bertukar warna. Warna tu lah kekuning-kuningan tu. Nampak dah siap, masukkan daun ketumbar yang kita cincang-cincang tadi tu. Daun bawang pula dah. Daun limau. Kita masukkan dan kita kacau lagi sampai sebati. Masa ni lah. Kalau hangpa nak boleh tambah kacang gajus ke, kismis ke, macam-macam lagi lah. Betul, aku masukkan tomato. Lepas masuk tomato, isikan air. Kalau tak isi air, macam mana nasi nak masak, geng? Betul tak? Masukkan macam hangpa nak masak nasi. Suka tak ada. Tu kita masukkan daun pandan supaya nasi biryani kita ni berwangi. Nampak? Kacau dia. Kita kacau, habis kacau semua dah sebati, kita masukkan garam ataupun sebut perasa. Dan kita kacau lagi supaya dia kena semua tempat. Senang je. Dah siap semua, dah settle semua, ayam pun dah cukup. Tu kita tutup sehingga nasi tu masak. Kepada geng-geng semua, pakcik-pakcik, maklong-maklong yang tengok video ni, kalau bermanfaat jangan lupa di subscribe channel ni supaya aku lagi bersemangat buat video masakan, video apa-apa saja. Selamat mencuba. Nasi biryani is done.
Terima kasih. Assalamualaikum.